pengenalan. Yang pertama, banjir kilat sering terjadi apabila hujan turun dengan lebat hingga menyebabkan paras air naik dengan cepat dan surut dalam masa yang singkat. Yang kedua, banjir kilat boleh menyebabkan kerosakan harta benda dan boleh mengancam nyawa jika tidak diambil serius. Dan yang ketiga, akibat dari banjir kilat, kenderaan yang tidak sempat dialihkan berisiko ditenggelami air dan mengalami kerosakan yang akan menyebabkan pemilik perlu menanggung kos pek pulih yang tinggi. Penyertaan masalah. Yang pertama, memberi amaran awal kepada pemilik kenderaan mengenai risiko banjir. Yang kedua, beroperasi dengan efisien, teratur dan tepat dalam mencari maklumat. Yang ketiga, membantu mengurangkan kerosakan kenderaan akibat banjir. Yang keempat, direka dengan penggunaan ruang yang minimum. Keterangan inovasi. Yang pertama adalah fungsi utama. Ia dapat mengesan paras air di kawasan parkir, memberikan amaran awal kepada pemilik kenderaan. Yang kedua adalah kelebihan, mengurangkan risiko kerosakan kenderaan akibat banjir, memberi amaran awal untuk tindakan segera, berfungsi secara automatik tanpa pemantauan manusia. Dan yang terakhir adalah komponen. Komponen terdiri daripada sensor paras air, iaitu mengesan ketinggian air, mikro pengawal, memproses data dan mengaktifkan amaran. Dan yang terakhir, sistem komunikasi, menghantar notifikasi melalui aplikasi atau papan tanda digital. Untuk komersial, permintaan yang tinggi sesuai untuk pembangunan pusat beli belah, kawasan yang mudah dibanjiri dan parking awam yang berisiko banjir kilat. Yang kedua, manfaat keselamatan, dapat mengelakkan kerosakan kenderaan akibat banjir dan meningkatkan kesedaran pengguna. Yang ketiga, ciri-ciri utama projek ini adalah sensor automatik, penghantaran notifikasi dan reka bentuk mudah dipasang. Kesan. Yang pertama, mengurangkan risiko pemilik kenderaan yang terpaksa masuk ke kawasan banjir untuk menyelamatkan dan mengalihkan kenderaan. Yang kedua, sistem platform boleh menaikkan kenderaan secara automatik apabila banjir dikesan. Yang ketiga, memberi amaran awal kepada pemilik kenderaan melalui sistem pesanan ringkas SMS berkaitan kadar kenaikan paras air banjir. Apabila paras air banjir telah melebihi tahap bahaya, sensor akan mengesan dan akan menghantar notifikasi kepada telefon bimbit pengguna melalui SMS menggunakan komponen GSM SIM sebagai sistem penghantaran. Seterusnya, apabila paras air masih meningkat, sensor platform akan mengesan kehadiran air justru akan memacu motor untuk mengangkat kenderaan dari ditenggelami air banjir. Apabila air banjir telah surut sepenuhnya, platform akan menurunkan kenderaan dengan selamat. Sistem ini akan membantu pengguna melindungi kenderaan dari kerosakan akibat banjir kilat.